Dan visual anda saksikan ketika ini secara langsung dari Langkawi. Pegawai Pengurus Pilihan Raya mengumumkan perkembangan di Langkawi. Kita terus ke Langkawi. Suraja Pilihan Raya telah menerima kertas penamaan bagi 3 orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Rakyat bagi bahagian Pilihan Raya Parlimen P004 Langkawi. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa seperti berikut. Pertama, Zubair bin Ahmad, 9.05 minit pagi daripada Parti PAS. Kedua, Dr. Mahathir bin Mohamad pada jam 9.12 pagi daripada Keadilan. Dan ketiga, Datuk IR Nawawi bin Ahmad, 9.19 pagi daripada Barisan Nasional. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan tersebut dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Parlimen P004 Langkawi adalah seperti berikut. Pertama, Zubair bin Ahmad dari Parti PAS. Kedua, Dr. Mahathir bin Mohamad daripada Keadilan. Ketiga, Datuk IR Nawawi bin Ahmad daripada Barisan Nasional. Bagi masuk pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 5 hari bulan Mei 2018 dan hari mengundi pada 9 hari bulan Mei 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di borang 8 notis pilihan raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan. Itu tadi perkembangan di Langkawi. SPR telah pun menerima semua pencalonan pertembungan 3 penjuru sah di Langkawi. Yang menyaksikan pertemuan antara calon PAS Zubair Ahmad bertemu dengan Dr. Mahathir Mohamad, Dr. Mahathir Mohamad dari Pakatan Harapan logo PKR dan juga penyandang dengan majoriti 11,000 undi pada pilihan raya yang lepas iaitu IR Nawawi Ahmad, itu perkembangan di Langkawi.